berdasar daripada maklumat awam, hari ini pasukan polis daripada cawangan D7 IBK Selangor telah membuat pemeriksaan dan juga sebuah atas sebuah pak di apa ni Kelantan Jaya, di mana premis ini didapati telah menggajikan pekerja warga asing tanpa permit yang sah, dan terdapati mereka ini telah pekerja-pekerja sini telah menyalahgunakan pas lawatan sosial untuk bekerja sebagai GRO di premis ini. Premis ini telah beroperasi lebih kurang 10 tahun dan mempunyai lesen sah. Namun kesalahannya adalah menyalahgunakan menggaji pekerja asing tanpa permit yang sah. Premis ini pernah disebu sebanyak lebih daripada 10 kali daripada pelbagai agensi. Berdasarkan temubual yang kita jalankan di atas wanita warga asing ini, mereka telah dibayar gaji upah sebanyak RM100 sehari dan menerima tips daripada pelanggan. Sekiranya mereka ini pelanggan berpati dengan pelayanan mereka.